Welcome back to Edge Channel. Kepada Anda yang belum subscribe channel saya, mohon subscribe dulu untuk kita melihat video seterusnya dalam channel saya. Topik hari ini kita akan bahas tentang kronologi politik yang hangat sekarang. Baru-baru ini kita ada dengar beberapa pemimpin parti politik di mana jadi viral disebabkan tingkah laku mereka yang menafikan tentang isu yang telah terjadi di Lahad Datu pada tahun 2013. So, dalam video ini kita akan bahas tentang kronologi pemimpin-pemimpin parti politik dalam pilihan raya yang memang hangat sekarang. So, beberapa hari ada beberapa video yang menjadi tular lah, terutama di dalam Facebook. So, dalam beberapa hari ini ada satu video yang memang serasa tidak sepatutnya lah pada pemimpin parti politik untuk mempersedakan dan memperkecilkan dan menafikan tentang isu yang telah terjadi menjadi sejarah pada tahun 2013 di mana pertempuran yang berlaku dan tentang pengganas-pengganas dan pencerobohan di Lahad Datu. So, kita akan tengok dulu video yang menjadi tular di laman sosial di mana ada calon parti atau pemimpin yang menganggap pertempuran yang berlaku di Lahad Datu pada 2013 ini hanyalah reka semata-mata dan bohong. So, kita tengok dulu macam mana video dia. Kamu ingat dahulu, PRU yang lalu, dia bilang Filipin mau ambil Sabah. Jadi ada peperangan kunun di Tenduo. Datanglah jet pergi Tenduo, di bomnya sana ke Lapasawi Turang. Habis sangus ke Lapasawi Turang. Habis rumah orang, kuyak menguyak ditembak. Ini kenyataan. Habis itu disuruh kereta kebal masuk pergi kampung-kampung, suruh berperang sama ayam. Siapa kawan dia berperang? Tidak ada. Ayam sama anjing di kampung, kawan dia berperang. Apabila habis pilihan raya, sudah tidak ada pula peperangan itu. Tetapi saya ingat, saya wakil rakyat Lahad Datu tahun 1986 dalam Parti Bersatu Sabah. Kawasan itu daripada Lahad Datu Tungku sampai di Tanjung Lebihan dan Tenduo. Saya kalau melawat ke Tungku, saya ikut itu PX dari Lahad Datu pergi di Tanjung Lebihan, pergi dengan. Kadangkala malam tidak ada juga kita jumpa Lanun dan Filipin yang mau merampas Sabah ini. Kadangkala itu pukul 2, pukul 3 pagi naik kereta daripada Tungku. Jalan teruk lagi waktu itu. Hutan, gravel jalan dia. Tidak ada juga kita jumpa orang yang membawa senjata, mau berperang, ataupun daripada pihak Filipin yang mau merampas Sabah ini, tidak ada. Tetapi apabila ketika itu kononnya UMNO akan kalah pada PKR, terus ada perang di Tenduo. Banyak orang mati disebabkan sendiwara itu. Sendiwara bohong membunuh orang. So, kita dapat lihat di mana apa yang dia ucap itu semuanya sandiwara, dia bilang. So, kita dapat lihat sini kita sebenarnya tidak perlu pemimpin seperti inilah, YB seperti ini ataupun calon seperti ini. Sebab apa yang berlaku di Lahad Datu adalah satu sejarah di mana adanya memang berlaku pertempuran di antara pertahanan awam Malaysia dan kepada pengganas Sulu. So, di sini kita dapat lihat beberapa anggota pertahanan awam Malaysia terkorban dalam pertempuran itu, dalam insiden yang berlaku di Lahad Datu pada tahun 2013. So, bila ucapan dia begitu mengatakan bahwa tiada peperangan dan pencerobohan dan pertempuran yang berlaku di Semporna adalah saya rasa yang tidak masuk akal. So, dalam ucapan dia begitu,
bagaimana perasaan tentang keluarga-keluarga pada anggota pertahanan awam yang telah terkorban dalam pertempuran itu. Kita tidak menyalahkan mana-mana parti politik yang adalah di Malaysia ataupun parti-parti politik yang bertanding dalam pilihan raya. Kita persalahkan pada individu ataupun calon-calon parti politik yang tidak matang. So, ucapan ini adalah saya rasa yang amat mengecewakan lah dan memalukan diri sendirilah sebagai calon ataupun pemimpin. So, bagi saya apa yang pemimpin ini ataupun calon ini katakan bahwa berperang hanya dengan ayam dan anjing adalah satu penghinaan lah, saya rasa. Satu penghinaan yang amat besar untuk anggota keselamatan kita yang telah bertungkus rumus untuk menjaga dan menyelesaikan masalah apa yang berlaku di Lahad Datu. So, dalam ucapan dia satu penghinaan amat besar lah yang memang amat susah untuk dimaafkan. So, dalam ucapan ini dia sudah meminta maaf lah, tetapi bagi saya agak terlambat lah, sebab apa yang kita katakan nih akan mengguris perasaan kepada ahli keluarga mangsa yang terlibat dalam pertempuran yang berlaku di tahun 2 ataupun di Lahad Datu pada tahun 2013. So, saya sendiri pun berasa kecewa lah dengan kenyataan-kenyataan seperti orang beginilah, karena politik maruah kita tergadai. So, banyak lagi lah ahli-ahli politik dalam kempen-kempen ini yang agak lucu dan mengecewakan lah. Untuk menjadi calon dan menjadi pemimpin, kita seharusnya menunjukkan diri kita yang baik, menjadi teladan kepada rakyat. So, kita tengok like kronologi parti-parti politik yang lain. Let me explain my background. Saya mempunyai kereta, beberapa kereta saya yang terbakar di jalan tuh kemarin. Jadi sekali saya mempunyai 425. What? Apalagi 3 sekali yang besar. I'll have to ask my accountant about that. Saya mempunyai kita, saya mempunyai kolam 6 kolam saya besar. Saya juga mempunyai mesin seperti lori, gas, Hitachi dan apa itu besar. Baru besar. Jadi saya memang seorang businessman. Tapi tidak serius karena waktu itu bagi saya bikin kecewa juga lah kan, untuk kita jadi wakil rakyat atau kita menjadi calon sebagai pemimpin, kira kita mau introduce untuk diri kita ini kan, kita introduce lah apa kita punya contribution ataupun apa kita punya sumbangan dan background kita, education macam mana. Ini macam cerita pribadi pula, harta karun pula kan. Memang lawak lah. So, kita tengok lagi nih. Jadi rakyat kampung Milu itu kan bila jadi tolonglah kamu semua rakyat kampung Milu menyokong padu kepada saya dan rakyat ini. Sekian dan terima kasih. Saya pun tidak tahu apa mau cakap lah. Sedih ada, kecewa pun ada. Jadi untuk kita berkempen ini kan, kita dapat sokongan nih kan, macam bagi saya terdesak pula kan, kita sampai menangis merayu orang untuk sokong pada kita. So, bagi saya kan sokongan ini daripada kita punya perbuatan lah, macam mana kita punya tanggung jawab sebagai pemimpin itu baru paling penting. Karena tengok sekarang nih kan, orang tidak akan tengok parti, orang akan tengok pucuk kepimpinan. Sebenarnya saya bukan
pro untuk politik. Cuma ini pendapat saya lah sebagai rakyat Malaysia. So bagi saya, sekiranya kita memilih pada calon-calon pemimpin yang kita mau adalah daripada dia punya background dan apa sumbangan dia dan apa yang dia buat kepada rakyat lah, apa dia punya budi kepada rakyat dan apa yang dia boleh bantu kasih maju rakyat. So kita tidak akan tengok parti, sebab parti ini semua sama. Yang perbezaan dia adalah pucuk pimpinan dan kerjasama dalam parti tersebut. So itu sajalah video untuk hari ini. Kita bahas tentang kronologi parti politik pada tahun 2020 di Sabah ini. Sekiranya Anda ingin memilih calon sebagai pemimpin, pilihlah calon yang betul-betul bertanggung jawab, berkewibawahan, dan berpotensi sebagai pemimpin. Jangan pilih calon pemimpin berdasarkan pada parti, sebab parti tidak menyelesaikan masalah rakyat dan masalah negara. Yang menyelesaikan masalah negara dan rakyat adalah kewibawahan, tanggung jawab, dan kebijaksanaan seorang pemimpin. Kalau pilih katak pun, pilihlah katak yang berkualiti, yang pandai bekerja. Jangan pilih katak yang bawa tempurung sahaja. Sepatutnya dalam perjanjian Malaysia itu Apa kau perjanjian Malaysia? Lama sudah itu. Kita belum ada perjanjian Malaysia. Karena baru timbul sekarang. Malaya Jadi sekarang ini perjanjian di kampung saja. Itu pun 20%. susah mau jawab.